Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada pertanyaan berkaitan laporan PDPR. Bagaimana kita nak tafsir supaya ianya lebih mudah untuk difahami. Contohnya, borang laporan PDPR ni untuk PPD dihantar oleh JPN setiap hari form yang berlainan. Jadi untuk jika form yang berlainan, timestamp ni kita tak perlu ubahlah. Cuma sekarang ni kalau lihat pada form ni, okay, contohnya nama saya dalam satu hari ni 3 kali. Dan cikgu-cikgu lain pun ada beberapa kali. Sekarang ni kita nak catch up ataupun kita nak dapatkan data adakah cikgu ni telah menghantar ataupun tidak. Jadi kita hanya nak, jika cikgu menghantar 3 kali, kita cuma baca sekali sahaja bahawa cikgu ni telah menghantar tugasan ataupun melaksanakan PDPR. Okey, saya akan tunjukkan. Saya akan tambah sheet yang baru untuk kita buat analisis. Ditambah. Dan daripada sini saya akan gunakan sama dengan unique untuk tarik nama guru-guru tadilah. Klik unik dan saya akan ambil semula sheet 1 dan saya akan ambil bahagian kolom sheet 1 D. Bukan D, Q. Klik Q dan saya akan tutup kurungan. Enter. Jadi nama guru ni telah disenaraikan. Daripada inilah contohnya nama guru Saya buat contoh. Ini adalah nama-nama guru yang telah menghantar tugasan pada 20 November. Okey. Besarkan sedikit. Contohnya ini adalah 20/11/2020. Okey, bagaimana kita nak catch up data bahawa cikgu ni telah menghantar tugasan tapi tak nak 3 kali tugasan. Kita nak sekali sahaja menandakan cikgu ni telah hadir. Okey, kita akan gunakan formula sama dengan COUNTIF. Kita akan count nama cikgu tersebut. COUNTIF, ada S, klik dan kita masuk dalam sheet 1. Kita akan klik pada kolom Q. Kolom Q dan koma. Kita masuk semula dalam sheet 1 dan kita akan ambil nama guru A2. Klik A2 dan kita tutup kurungan. Enter. Okey, kalau kita lihat ni, saya besarkan sedikit paparan. Besar sangat. Okey, kalau kita lihat pada data 3 kali cikgu ni hadir secara dalam talian ataupun PDPR. Tapi kita nak data ni berubah menjadi 1, 4 kali ke 5 kali hantar. 1 sahaja untuk kita nak buat analisis. Berapa yang telah menghantar tugasan. Okey, kita akan tambah di bahagian formula. Okey, kita tambah if di depan kurungan dan di belakang ni. Di belakang ni yang penting. Jika lebih besar, sama dengan 1. Tak kira lah nilai dia 1000 ke, dia akan kira 1 sahaja. Koma, yang lain 1 dan pilihan lain 0. Tutup kurungan dan kita klik enter. Okey, 1 sahaja. Dan kalau kita nak yang lain data ikut, kita akan tambahlah array formula di bahagian sebelum if. Array formula. Dia salah. Array formula. Okey, kurungan. If COUNTIF. Dan kita akan baca A2 sehinggalah titik bertindih. A2 hinggalah kita nak. Contohnya A, cikgu kita ada hanya A11 sahaja. Jadi, kita buat A11 dan kita klik enter. Jadi kita akan dapat contohnya cikgu yang hadir ialah
yang ni. Ataupun kita ada senarai nama cikgu. Saya akan tambah. Saya tambah. Contohnya senarai cikgu ramai. Dan kita nak capture cikgu mana yang hadir. Saya akan tambah sheet baru. Okay, sheet baru. Mungkin ini adalah data daripada e-operasi. Contohnya. Saya akan kecilkan balik. Okey, saya akan letakkan senarai cikgu di sinilah. Okey, contoh. Nama guru. Kemudian bilangan. Ya, 1, 2. Okey. Hadir. Okey, contoh. Hadir pada 20.11. Tadi kita ambil data. Kita gunakan unik. Sekarang ni, datanya daripada e-operasi. Di mana mengandungi semua cikgu di daerah kita ataupun di negeri kita. Jadi kita akan dapatkan sama ada cikgu yang ada dalam daerah ataupun negeri kita ni hadir ataupun membuat laporan setiap hari menggunakan form PDPR. Okey, kita akan gunakan formula tadi sama dengan bermula dengan array formula kurungan if kurungan count if kurungan dan kita akan dapatkan data daripada sheet 1. Okey, kita pilih yang kolom nama. Okey, Q. Klik dan kita koma. Masuk semula dalam e-operasi ni. Dan kita klik pada nama. Klik pada nama. Dan kita nak dapatkan data sehingga contohnya 51. Okey, B2 titik bertindih B51. Okey, dah selesai B51. Kita tutup kurungan dan tambah jika lebih daripada 1, kita nak 1. Okey, jika lebih sama dengan 1 dan yang lain 1 ataupun 0 tiada. Okey, dan kita klik enter. Okey, jadi sekarang ni kalau kita lihat dia telah susun cantik. Ada yang hadir, ada yang tak hadir. Okey, kita boleh lihat yang hadir dia akan tanda 1 yang telah menghantar tugasan. Walaupun berpuluh kali dihantar tugasan melaksanakan PDPR di rumah secara harian, dia akan catch up data satu sahaja. Jadi bolehlah kita buat, contohnya kita nak buat nak hantar data ni ke data studio ataupun nak buat analisis secara manual. Kita boleh stamp dan sebagainya. Untuk hantar data yang telah kita proses ke data studio, saya akan buat sambungan berkaitan tutorial analisis ataupun pelaporan PDPR oleh cikgu-cikgulah. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.